Hai, selamat pagi. Nama saya Ali, saya daripada Kaca Malaysia. Hari ini, saya akan menerangkan tentang produk terbaru daripada syarikat kami iaitu VCH2. Okey, VCH2 ialah handheld cordless vacuum cleaner. Ia digunakan untuk menyedut sampah dan kita boleh menggunakan vacuum ini tanpa menggunakan wire ataupun direct wire. Okey. So berat vacuum ini sangat ringan, hanya 650 gram dan vacuum ini menggunakan 7.2 volt lithium ion battery. Kalau fully charge, vacuum ini boleh digunakan selama 11 minit. Waktu untuk fully charge dia ialah 3.5 jam. Okey, so kalau you all beli vacuum ni, apa yang datang sekali? Of course you all dapat vacuum, device nozzle, okey. Dan ini dia punya charger. Tapi charger dia ni istimewa sikit sebab dia guna USB port. Sebentar lagi saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana VCH2 menyedut sampah di dalam kereta ini. Okey. Sekarang saya di dalam kereta ini dan kereta ini agak kurang bersih sikit. So saya perlukan VCH2. Okey. Dan saya akan pasangkan dia punya extension. Cara pasang senang je. Just pasang macam ni. Dia punya brush ni, you boleh simpan ataupun you boleh guna, bergantung kepada kesesuaian. So on off button,